Semporna merupakan sebuah daerah di pantai timur Sabah yang merangkumi tanah besar Semporna dan 49 buah pulau di perairannya. Menurut portal rasmi Jabatan Meteorologi Malaysia, taburan hujan di kawasan Semporna ialah sekitar 2000 hingga 2500 mm. Secara purata, Semporna menerima lebih kurang 7 jam cahaya matahari sehari. Sebagai sebuah negara yang terletak di khatulistiwa, Malaysia mengalami suhu yang sekata sepanjang tahun. Perbezaan tahunan suhunya adalah kurang daripada 2 darjah Celsius. Kampung Tanjung Parapat merupakan kawasan kampung yang terletak di pinggir laut dan 15 km dari Pekan Semporna. Ia terletak di antara Kampung Pokas dan Kampung Kuala Bibang dan berdekatan dengan beberapa buah pulau di sekitarnya, seperti Pulau Menampilik, Pulau Nusa Tengah, Pulau Kusungan, Pulau Sipanggau, dan Pulau Karimbingan. Kampung ini tidak mempunyai kemudahan awam lain melainkan sebuah surau. Terdapat banyak pokok bakau yang tumbuh secara semula jadi di sepanjang pinggir laut kampung ini. Umum mengetahui, fungsi pokok bakau bertindak sebagai penampan semula jadi bagi mencegah hakisan kawasan pesisiran pantai akibat ombak, angin, dan arus. Di samping itu, ia bertindak melindungi ekosistem kehidupan akuatik yang menjadi habitat udang, ketam, ikan, termasuk haiwan lain seperti kera dan burung. Penduduk kampung Tanjung Parapat terdiri daripada etnik Bajau dan Suluk. Pola pertempatan di kampung ini ialah pertempatan berkelompok. Hubungan silaturahim antara penduduk kampung ini sangat erat. Kawasan bentuk muka bumi pinggir laut sinonim dengan aktiviti perikanan dan pelancongan sebagai kegiatan ekonomi utama seperti yang diamalkan oleh penduduk kampung ini. Dalam sektor perikanan, aktiviti yang dilakukan ialah penternakan marin kultur dan menangkap ikan menggunakan pukat, jala, dan sebagainya. Sebilangan penduduk kampung ini mempunyai bot atau perahu masing-masing. Selain itu, penduduk kampung Tanjung Parapat menjalankan aktiviti pertanian dan perniagaan. Dalam sektor pertanian, tanaman yang diusahakan ialah tanaman kelapa sawit dan pisang. Manakala, terdapat juga penduduk yang menjalankan perniagaan runcit serta berniaga dengan membuka gerai kecil yang menjual makanan ringan, jeruk buah, pisang goreng, keropok lekor, dan banyak lagi. Keindahan alam yang terdapat di Kampung Tanjung Parapat telah menjadi daya tarikan pelancong. Oleh itu, penduduk kampung telah menyediakan pelbagai kemudahan khusus kepada pelancong. Terdapat tempat penginapan seperti chalet yang dibina di atas air dan di kawasan darat. Selain itu, dua buah restoran atas air yang menyediakan makanan laut yang segar seperti ketam dan udang sebagai menu utama. Selain menikmati bunyi ombak di jeti, kunjungan anda ke kampung ini tidak lengkap tanpa mendaki bukit di Kampung Tanjung Parapat yang menjadi tarikan utama pelancong. Tiket masuk bagi orang dewasa ialah RM3, manakala kanak-kanak hanya RM2 sahaja.
Pemandangan dari atas bukit ini sangat indah. Pengunjung boleh melihat keindahan alam semula jadi seperti air laut, kebiruan, serta pulau-pulau yang berdekatan. Tidak dapat dinafikan, faktor geografi fisikal dan manusia mempunyai peranannya yang tersendiri dalam mempromosikan pelancongan di Malaysia. Geografi fisikal berkaitan alam semula jadi, di mana ia merupakan sumber utama dalam kegiatan pelancongan di negara. Tarikan yang utama ialah tarikan semula jadi, seterusnya tarikan budaya dan tarikan istimewa. Sememangnya, ketiga-tiga tarikan ini dapat mempengaruhi kegiatan manusia, terutamanya dalam konteks ekopelancongan. Dengan ini, ia mampu menarik minat kegiatan pelancongan di Malaysia, seterusnya menjadikan Malaysia sebagai salah satu destinasi pelancongan yang menarik untuk dikunjungi sama ada dari dalam maupun dari luar negara. Boleh Pakcik ceritakan bagaimana berkembangnya Kampung Tanjung Parapat ini sehingga dikenali ramai? Kampung Parapat ini diusahakan oleh anak tempatan sendiri, itu termasuk saya sendiri, Tantu Haji Man Saiban, Cik Hasan Abdul Karim, Indonesia Pukut, Sarah Tamal, yang mengusahakan kampung sehingga terkenal seperti ini rupanya. Yang menarik di kampung ini yaitu hiking, dapat hiking dari pemandangan dari bukit. Lepas itu kita ada lilit yang di belakang penginapan, lepas itu ada kolam mandi dan restoran fresh. Dia punya makanan ikan udang, betam ikan, ada di Tanjung Parapat dengan harga yang murah. Untuk kalau package untuk 12 orang 250, untuk 8 orang tersedia ada 160 dan package yang terakhir. Oke, baiklah. Sekarang kita berada di Kampung Tanjung Parapat. Oke, kampung ini mempunyai restoran di atas laut, tempat hiking di sebelah kanan saya, chalet terbagi kepada dua, iaitu terdapat chalet di darat, bahagian darat dan di atas air seperti yang semua boleh nampak, dan ia berhadapan dengan pulau-pulau di sekitarnya seperti Pulau Manampilik, Pulau Nusa Tenggar, Pulau Busungan dan Pulau Sipanggau.